Nanti dia bagi 30 second countdown. Siapa yang dah ada bunyi countdown? Okey, lari. Okey. Dia punya point kena kecil. Kau yang semalam tu. Oh, nanti kira count eh. Haa, zone. Pun the zone. Ni king of the hill lah. Tak, dia siapa duduk dalam zone tu lama paling lama hidup. Okay. Okay. King of the hill lah. Tak punya tau. Yang ni lain sikit, dia kena pukul. Siapa-siapa masuk? Ni buka. Buka. Eh? Ni ni. Ada aku tengok. Tapi ni dia. Yes. Aku tukar. Ada bateri. Okey. Nanti kejap. Lek. Okey. Aku nak main juga. Dua saja. Main ke? Okey, tinggal ni eh. Nanti gun ni duduk tengah-tengah padang. Dia punya mission, semua orang kena ada dekat area ni. Area gun ni. Dia dekat, dia ada bunyi. Ada tak? Ada, dengar tak? Bila, maksudnya bila dalam range gun ni, dia ada bunyi. So, siapa boleh stay dalam dalam circle ni, paling lama, menang. Tapi, bila kena tembak, tembak. Dah ada off kan? Tak boleh. Pandang lah. Tak boleh. Kena rehost balik. Mati. Kena lari jauh. Kau kena tembak lah. Haa, benda ni akan tembak. Kalau kita mati dalam range je, benda ni akan beam. Tapi ni boleh tembak orang lain. Boleh. Dalam tu, sebab tu lah. Kalau kita kena tembak dalam range ni, kalau mati, kena keluar dari kawasan. Sebelum dia wipe out. Okay. Bila dah habis semua return sini, tu tengok skor balik kat sini. Okay. Semua ni apply kat semua return. Semua turn off. Semua turn off tu. Ya, ini kena buat. Okay, turn off. Eh, apa kita tengok dalam tu. Banyak kau punya laser tag macam patutlah lama kena boleh promote dia tu. Okey sini. Yeay, budak-budak pergi. Tak, kau tak bagi aku main. Ha. Sedap main. Best gila main dia. Jadi game ni tidak memerlukan dat. Just battery je. Yang mana yang jenis yang ni? Tunggu jap. On. Sekejap. Oh, ni kan jadi host sekarang ni? Ni dia host. Ni tak pasal. Okay. Semua on tapi jangan tekan trigger. Okay. On. Macam aku macam ni aku ni? Yang saya punya? Okay. Yang lain tunggu dulu. Yang ni je. Okay. Semua tekan reload. Full reload. Point ke sini. Tunggu.
Sabar lo. Biar. Yang usik, yang usik. Bagi nyalok man, yang usik. Okay, terima kasih. Okay, semua point ke sini. Point gun ke sini. Okay, nanti dia bagi 30 second countdown. Ada siapa yang dah ada bunyi? Countdown. Okay, lari. Okay, dia punya point kena. Dah kena tu. Dah kena lagi. Ya, kena lagi. Tengah shield. Shield. Yeay, shield. Kenapa boleh tembak? Shield. Ha? Lepas ni, lepas sini. Kakak, behind you.
Hei. Kena ke ni? Kena ah. Syam, kalau niuk apa niuk ni? Ah? Kena tembak ni? Kena tembak. Lah, batu beri hidup balik. Oh tak, yang tu apa? Neutralize ni macam respawn time lah. Oh. Dah kena tembak, kena keluar dari zone kan? Ah? Ah, time tu niuk lah. Batu hidup balik. Yang lain tak ada neutralize mana? Yang lain? Yang bunyi. Oh. Mut-mut. Ah, tu. Oh, dia boleh hidup balik lah, Luqman. Boleh hidup balik. Dia boleh hidup balik. Tapi tunggu sekejap. Eh, game over. Ha, game over. Game over dah. Game over. Okay, letak sini. Semua tembak aku ni macam siut dah. Tak fair, tak fair, tak fair. 6 minit. Aku dah besarkan zone ni. Kalau. Okay, okay. Okay, okay, okay. Tembak, tembak, tembak. Kau dah mati lah. Dah mati habis. Tak nyawa lah. Kau orang nyawa lagi. Dia ada nyawa dah. Bila banyak kali mati. Tapi tempat dia mati kak. Tembak lah. Apa macam tu oi. Nyorok lah sikit. Ha. Lari lari. Kalau bunyi tu lari lari. Ha. Kalau kata gulat tu boleh jalan balik. Kata tu mana kau kena lagi. Ha. Ah, ha, dah kena ah, lagi lu. Dia akan hidup balik. Dia akan hidup balik. Ha. Ah, ha, dah bunyi apa bunyi? Aku dah kena. Ah, ha, dah kena. Tu budak belakang tembak dia. Tunggu sampai dia okey balik. Okey. Okey dah. Jalan. Tembak. Tembak dia. Ada kena Akil. Kalau itu tu mana? Dah keluar lah sana. Ha? Dah dulu. Aku tak set unlimited ni. Lu dah habis. Okay, dah habis game. Game over. Ya. Kira sekali. Sekali. Ni plasma pistol dah kena. Okay. Siapa start? Dah gemuk. Okay. Ni tipu mu. Yang ni macam okay. Highlander lah. Jangan cinting. Tak mahu tutup dia punya dom. Yang merah tu yang tutup punya tangan. Okay, tunjuk. Okay. Ready, tekan. Satu. Apa nak lagi?
tiga. Okey, hai. Salah. Good luck. No, mana kena lah. Haa, dah kena ke? Danger. Danger. Norma dah mati. Nyala, tengok, tengok, nyala. Okey, pergi sana. Lepas, lepas, jangan keluar lagi. Kena dia dam. Sudah out. Alamak, sudah out. Macam timut ni. Ada dia timut eh. Tadi macam timut. Timut. Oh. Tembak tak jadi, tak jadi. Oh, patut tembak tak jadi. Timut. Satu tim dengan kau, Adam. Siapa? Siapa satu tim? Aku ngepok dengan kau.